Aí. Na moral do. Lagi. Bapak takut turun.
dapat dah baru di Gerunjer eh. Tidur bilik ni lah, tak boleh masuk. Adik, jom patah balik. Tak boleh. Ini untuk orang yang tidur sini lah. Dah, nanti kita mandi pula. Jom. Tak boleh mandi. Sebab kita tak tidur sini. Makin nak untung lah. Siapa yang makin bodoh? Mesti nak makin untung, makin untung, makin untung. Adik lah tak pernah. Ayuh banyak kali lah. Dah habis tak boleh. Video dia gambar.
Ya. Main ni ya. Ya. Main ni. Pandai orang tanya pokok ayam. Mana pulau yang Alung kata Alung pergi tu? Dengan bot tu? Tu? Yang tu? Yang tu? Tu pulau tu lah. Ah, taklah jauh sangat pun. Pulau Tongsong? Jauh lagi? Adik, ke bawah tu. Ini dua lah. Oh, ini terkeju. Mana ada air coklat? Air biasa aja, air kosong. Kau nak milo? Kamu air kosong je lah. Air kosong.